Waktu tak rapat. So memang tak boleh kisah lah. Pasal batu tengah kisah biar bumi, tak ada. So bila batu sudah hui ni, tak rapat lah. Adjust sini. Adjust nut sini. Okay. Adjust nut ke sini, ke sebelah kiri. Kasar. Adjust nut ke mai kat sebelah kanan. Mai kat sebelah kanan. Arus. Kemudian biar 3 biji nut. 1 biji. 2 biji. 3 biji. 3 biji semua sama-sama kena adjust. Tak boleh adjust sebelah sahaja. Kena 3 biji. Kalau sebelah you adjust satu round, 3 belah semua pun kena satu round. Tidak, batu akan sengit sebelah. Oh, dia akan losak batu lah. Sekarang batu tengah kisar ya, tengok. Asap pun keluar. Oh, tadi saya sudah adjust sikit. Sebelah sini pun sikit. Sebelah sini sama juga sikit. Batu tengah kisar punya bumi lagi kuat lah. Motor dia pun kuat. Sampai mesin pun bila on dia bergerak sikit. Oh, motor kuat.